Nanti kita pikirkan. Sekarang apa kat dalam beg kuning? Sekarang apa boleh sold out kan tak? Tak boleh lah. Sikit je tinggal. Sikit tinggal. Tak sampai 50 pun tau. Very limited. Semalam kemarin bagi diskaun tak nak beli. Okay. Okay lah tu. Inilah apa nama limited. Okay, so bagi bantal tak? Ada bantal kat bawah ni kalian? Tak ada. Thank you. Kena put over dulu tu. Ya, gitu. Okay. Dah ke tak lah ya, diskaun tu ya? Dah kehabisan dah nanam ni. Kalau nak diskaun-diskaun tu, I tak boleh buat decision je. Kalau Nana tak bagi diskaun. Okay, you all. Okay, tak apa. Nanti tunggu keputusan sama ada kita akan beli diskaun ataupun tak. Okay, ada pun ada diskaun nak beli insyaAllah. Okay. Berapa orang yang nak diskaun? Sila komen nak. Siapa yang nak tengok berapa ramai yang nak diskaun 10% untuk ada perat? Nak tengok berapa ramai yang nak. Ini apa? Bypassal ke? Berapa ramai yang nak tengok? Cepat komen nak. Jangan komen-komen je. Tak tekan beg kuning ya. Beg kuning apa tengok? Ada apa? Set. Apa tu dia? Oh, okay. Cepat siapa nak? Masih sedang kerja. Kami akan boleh buka tapi mungkin tak lama. Okey, mungkin tak lama. Oh, nak diskaun dia? Okey. Untuk pin simbang. Tak sih tak ready lah. Oh, selalu pasal ni. Okey. Tak buka kat ada tu. Ada apa? Apa tu? Ada apa? Oh, tak terkena apa entah. Okey korang, sekarang ni kalau korang beli Hydrabright, korang kena beli combo 3 serum juga tau. Korang perlukan combo 3 serum ni untuk full set. Betul? Ya. Yeah. Ke korang nak discount lagi combo 3 serum ni? Apa yang buat apa? Combo 3 serum ni. Discount dia, discount lagi. Kita kira sekejap. Tapi janji korang tekan back kuning tak combo 3 serum ni? Nak ke? Siapa dulu? Komen dulu nak. Baru kita decide. Kalau tak sampai 50 orang, tak boleh lah discount. You just here, okay. Lepas tu dia assignment. Dia serum sahaja tak ada ke? Oh, dia nak lose item. Kami buat combo tu, combo lagi jimat tu kakak. Haa, combo lagi jimat. Janganlah you just serum je. Dia kena pakai semua satu set. Dia tak boleh you just serum sahaja. Dia kena pakai satu set. Okey, kita kurangkan untuk 3 eh. 3 ni sekejap je. Lepas tu saya nak kena ambil anak. Body oil tak ada discount ke? Kami tak buat body oil lagi. Sekarang ni kami fokus skincare dulu sebab kita nak cantik untuk pergi raya kakak. Takkan baju dah Vogue menggebas dah. Tudung tak cantik-cantik lah tapi tangkan nalarnya. Tak macam tu kakak. Biasa okay. Cantik. 3 set ni kita dah kurangkan tau. Kita dah kurangkan. Dapat 3. Okey? Dapat 3. Combo. Bila live tu dong? Okey. Kami dah start harga diskaun 10% sekarang. Combo 180. Bukan 10%. Okay, lebih 10%. Lagi. Lebih 180, lagi. 183 item. 3 item. Kau rasa tak gila korang? Cepat. Kami buka 1 minit kak. Cleansing balm. Kita kurangkan sikit. Okey. Sekarang. Sekarang cleansing balm. Dengan cleansing balm ni tadi kan diorang bagi tahu diorang dah hantar kat kita 6,000 pieces tau. So yang ni last eh. Ni last yang ada kat sini. So sebab cepat sampai total dia hantar kat kita 6,000. So yang ni dah last tu ni. Kan. So dah cukup 6,000 dah ni last. Sorry ya. Nanti kena tunggu lagi. Dah keluar dah mak-mak acung. Yes. Okey korang, sekarang ni combo 3 serum kita dah kurangkan jadi 20% tau. 20%. Okey, combo tu 180 dapat 3 item. Cepat, siapa yang tadi nak sangat diskaun tu pergi tekan bell sekarang. Kami buka sampai jam 3 sahaja.
sampai jam 3 kat kan? Sebab akan yeah, keluar betul, kan? Sampai betul. Pukul 3 saja. Pukul 3 kami stop tutup balik harga diskaun ni. Pin simbang pun RM70 daripada harga harga asal RM80. Dan payment thank you. Okey, cepat. Siapa lagi yang belum dapatkan harga combo ni, saya dapatkan sekarang. RM180 weh, 3 item. 3 item. Mahal ke item. Diskaun mana-mana lagi. Lepas tu korang nak body oil juga ke? Body oil pun kita bagi. Tasha, tolong masukkan body oil. Body oil combo tau, korang beli 2. Body oil combo, korang beli 2. And then siapa beli hari ni, kita dapat free gift kan? Sanitizer. Yes, kita dapat free gift. Hand sanitizer ya. Baik, jangan lupa sanitizer tau. Okey, cepat. Setiap pembelian hari ini akan dapat diskaun dah. 3 item dapat RM180 pula tu. Lepas tu dapat pula RM70 pula harga cleansing balm. Ya ampun, murah gila. Dapat pula free hand sanitizer dari Yuja free hand sanitizer. Apa lagi kakak-kakak dengan abang-abang mak? Hampa nak apa lagi? Okay, so body oil. Body oil sahabat set. Sahabat set. Kak Sata naikkan body oil. Sahabat set. Okay, dah cantik-cantik. Dah wangi, mesti nak wangi-wangi kan? Dan order 3-in-1 saya beli eh. Sebab puasa Sarah dan team. Saya jual eh kak. Wah, dah akad kan? Okay, terima kasih kak. Semoga barang sampai dengan selamat. Dan semoga cantik sebelum raya. Ya, yeah, okay. Dah masuk body oil. Body oil pun kita kurangkan lah. Tasha. Ya. Yeah. Okay, combo kita buat 120. Untuk 2 body oil. Korang kena beli 2 tau. Kena beli 2 body oil. Sebab bila kita pakai, kita campurkan dia. Campurkan tu bawa bagi. Ya Allah, lapangnya tengok office ni. Terima kasih Acu. Lagi-lagi bawah tangga tu kan. Acu Rina. Dan payment combo. Thank you. Dah kan? Awak dalam kurung-kurung tak tahu ya. Thank you Aziz, thank you semua. Thank you semua, kemaskan. Dan dan remain kemas macam ni ya. Dan payment 3 siram. Kejap lagi kang, ha, jadi lain pula. Cepat you all, combo ni tengah berjalan ni. Harga RM180, 3 item tau. Sampai jam 3 je. Lepas tu kalau Kak Sarah tak ada dalam live lagi, maknanya harga ni dah jadi normal price. Kan kak kan? Normal price. Sementara Kak Sarah tengah ada ni harga RM180 combo dengan cleansing balm tu lah RM70. Tekan back kuning tu sekarang. Nanti kan habis lah pula. Atrarish ada diskaun tak? Atrarish belum lagi. Atrarish belum lagi. Kita buat 3 combo. Dan payment combo. Thank you so much. Kita buat combo dan kita combo body oil dan murah banyak. Ya, tekan back kuning sekarang murah kakak. Murah banyak. 3 item, okay. Korang dapat Ultra, korang dapat Yuja, sorry. Toner. Korang dapat toner dengan korang DNA. Dapat DNA segment. RM180 saja untuk 3. Betul. Lepas tu body oil RM120. 120. Ah, 20 apa okay. Lagi korang nak? Dia pilih apa yang korang nak combo eh? Ha? Dia boleh pilih tu combo. Konsep dia hari ni suka hati. Okay, konsep suka hati tapi yang penting tolong remark ya, kau nak combo dengan apa. Siapa yang tak remark, dengar baik-baik. Buka telinga tu kuat-kuat jelas-jelas lagi. Jangan ada DM. Saya order ni kenapa dapat ni? Satu kakak, kami mengikut siapa yang remark. Sebab tu nak cakap, kalau kau beli Intimate for Women, nak combo dengan Yuja. Okay, tolong remark dengan Yuja. Okay, siapa yang tak remark, secara automatik akan dibagi Intimate for Women. Faham kakak-kakak? Faham. Saya tekan beg kuning. Siapa yang tak remark body oil tu nak body oil apa? Kami automatik akan combo dengan Intimate for Women. Tapi wangi wat. Bau fresh bunga melati, babe. Memang dia adalah best seller. Tepat ya, best seller. Kami bagi combo dengan yang best seller. Bukan yang tak laku, yang best seller Intimate for Women. Tolong remark. Minta tolong kakak-kakak, tolong remark dekat situ nak combo dengan apa. Okay, tapi jangan lupa, jangan ambil serum je tau.
Sebab apa? Sebelum nak pakai serum kita kena kena cuci muka tu bersih-bersih. Lah bangla mana pula lah. Ya sampai add nak okey, sebelum pakai serum tu jangan pergi pakai tu. Tolong cuci muka pakai cleansing tu bersih-bersih kakak. Tolong cuci muka tu bersih-bersih dengan cleansing balm. Ah, okey, body oil dah naik. Saya tekan sekarang ambil kuning laju-laju. Lagi 15 minit saja. Pukul 3 sebelum tamatnya harga murah ni. Okey, jangan add to cart. Yang penting sekali jangan add to cart. Dana bagi tahu awal-awal, siapa yang add to cart selepas habis live, harga yang korang bayar tu akan kembali ke harga back to normal. Sebab apa nak cakap, ada yang komen, ada yang DM lah. Eh, tadi saya add to cart dalam beg kuning Nana buat harga diskaun. Kenapa saya nak buat payment dari harga normal price? Kan nak cakap, hanya dalam live sahaja dapat harga tu. Habis live, kami akan tukar harga back to normal. Jadi, jangan add to cart. Kalau nak add to cart dapat harga yang sama, tolong payment sebelum end live. Dah payment, thank you. Okay, you all. Jangan add to cart je kakak-kakak. Dan payment cleansing balm. Best guna ni. Thank you so much. Kakak tak nak cuba serum ke kakak? Untuk bagi kulit kakak tu warna kulit tu sekata. Jeragat-jeragat kakak tu. Thank you bagi diskaun. Okay, saya tekan mat kuning sekarang kakak. Kak Zuzan Dayang, saya tekan mat kuning sekarang. Oh, dah payment dah. Kita nampak kak. Okey, jom kita tengok apa jadi, apa jadi. Oh, ni bukan. Sudah dah nak. Okey, Kak. Thank you, Kak. Jual dah, Kak. Okey, korang cepat, guys. Tekan beg kuning sekarang. Beli terus tiga combo ni. Tiga combo. Lepas tu kita ada combo body oil pun dah turunkan harga. RM120 jebit harga asal RM79. Yeah. Kau rasa tak banyak diskaun dia? Dapat RM60. RM19. Tapi sampai jam 3 petang lah ya. Okay, saya dah beli combo. Thank you so much korang. Korang kena beli combo, okey? Kena pakai toner, Yuja dengan DNA Sandman. Itu penting dalam kehidupan seharian. Yang penting sekali sebelum pakai serum, tolong pakai cleansing balm. Yes. Cuci muka tu bersih-bersih. Kalau tak bersih, pakai serum pun takkan menjadi. Sebab apa? Sel kulit mati tu masih ada. Okey, so dia tak boleh nak meresap serum tu. Ingat kakak, lagi 15 minit akan tamat harga diskaun ni ya. Kak Sarah keluar daripada live, dia balik pergi ambil anak dia. Harga dengan Nana back to normal price. Masa datang balik, sama balik. Back to normal price ya. So, nak dapatkan harga diskaun ni, tolong tekan beg kuning sekarang. Ada berapa combo lagi? Jom kita tambahkan. Deep Motion, dia bau black opium. Dia bau black opium. Kakak, kalau Sexy Secret, dia bau... ni sebab apa ? Dia bau sweet lah, Sexy Secret ni. Sexy Secret kan dia bau Victoria's Secret. Dia bau VS lah. Dan beli set combo, thank you so much. Korang tak rugi kalau korang dapatkan set combo ni. Korang kena dapatkan set combo body oil dan juga set combo Lumiere. Dah beli cleansing balm dan arterik untuk jeragat tapi lo use serum dan DNA Sandman kan? Betul kakak, boleh kakak. Yang penting kakak dapat cleansing balm dengan arterik sebab kakak boleh fokus untuk more to jeragat. Okay? Sebab akak dah fokus untuk motor pada jeragat kan? Share body oil set sesuai laki perempuan. Okey, lelaki boleh pakai Yuja. Sebab dia bau fresh. Perempuan Intimate for Women. Intimate for Women ni memang hari tu best seller. Best seller Intimate for Women dengan best seller Seduction. Baru dapat semalam. Tasha. Yang 250ml yang semalam ni ada lagi tak? Tolong update jap. Pergi JB tu tak bawa 150ml kan? Kalau ada habis jual kat sini, kita bawa. Kita bawa yang 100ml tu. Apa intimate for woman kan? Nana nak tanya tadi. Kita nak tanya, 1ml tu takkan kita bawa tu. Kan tak bergerak kan? Kita bawa dah semua tu kan? Bawa ke JB kot. Bawa ke JB. Kami ada yang 100ml. 100ml punya intimate for woman. Tapi kita tak ada jual ke JB. Event-event sahaja. Untuk orang Johor Bahru dan orang Singapura sahaja. Dan beri tiga combo. Thank you. Yes, thank you so much. Okay.
korang kena beli combo. Okey, combo ni sangat bagus. Tak flawless macam PSA juga, aku tak tahulah dengan dia. Flawless. Kakak, satu je kakak. Clean simbang ni. Okey, clean simbang sangat-sangat penting. Sebab apa eh? Korang jangan fikir kita bawa 100 ml intimate formula tu semua pergi JB. Aku dah agak dah. Kan kakak bawa tanya tadi kan? Kita pun tunggu kat Sarah tu nak tanya. Tak apa, kalau korang rasa nak bawa, korang cakap je dekat dalam grup. Bawa semualah intimate for woman tu. Ha, kita bawa untuk orang JB. Korang ya? Jangan terus pakai serum tau. Korang tolonglah cuci muka tu bersih-bersih. Punca jerawat, jeragat, berminyak, oily ke apa benda semua tu punca dia. Sebab kita ni perempuan rajin make up je, tapi tak rajin cuci make up. Ada dia orang tanya. Nana, saya tak pernah make up. Takkan saya kena cuci muka juga, kakak? Kakak tidur pun, habuk tu masuk. Kakak keluar pergi kedai pun, habuk tu ada. Kotor-kotor debu-debu. Kakak tidur kat bantal tu, hama-hama tu semua tu. Kotor-kotor habuk dekat rumah tu semua kena kat muka kakak. Asap-asap kat pergi kerja pun kena kakak. Kena cuci. Bukan hanya orang yang make up je kakak kena cuci muka kakak. Ya, ini bukan make up remover saja. Ini untuk mencuci muka. Dia macam facial wash. Manakah kita facial wash tak ada. Jadi kita gantilah ni. Macam Sarah juga. Sarah pakai ni sebagai facial wash sebenarnya, dan dia bagi kulit muka lembut. Dia bukan makeup remover. Betul. Bila pergi JB, kami akan berada di Persada JB 22 hingga 24 Mac. Siapa orang JB, sila datang kat kami nanti ya. Kami bawa semua untuk kakak-kakak. Okey, yang penting intimate for woman ada yang 100 ml. 100 ml lagi best lagi. Ha. Retinol tak ada. Retinol kita pakai dengan ganti dengan toner. Kalau siapa yang retinol tak ada, pakai dengan toner. Dan Pema, thank you. Tasha. Ni dekat Lume ada order, Tasha. Body eye bagus lah. Saya cuba, tak rugi beli best. Duit melayang, raisakan bahan. Tak apa kakak, melayang untuk invest kat DCG tak ada masalah kakak. Nanti tak adalah kita balik raya, tahu-tahu. Ha ni baju dah mula terletak-letak, tudung bukan mula terletak-letak lagi. Tapi tak muka ke, mic tak bau badan ke, bau habis lingkup. Muka hanala, badan pun paeng. Tak mau macam tu kakak. Kita kena semua full package kakak. Paeng. Tudung bila kami teruskan, tudung kami tak boleh nak live sebab kami bawa ke event. Semua dah tak ada event. Kita dah. Kita tunggu plan sahaja. Kita tunggu plan sahaja. Sekarang ni semua tudung kita, semua dah habis. Intimate for woman memang sedap. Bau bunga segar. Betul kakak. Yes. Thank you so much. Siapa yang dapat. Saya pun dah beli sapu badan dan rambut. Memang bau segar. Rambut. Kalau nak oil tu pun. Tapi kalau sapu kat rambut pun boleh je. Hujung-hujung. Dia pitang kulit kepala pula kakak. Jangan kulit kepala. Jangan tau. Kalau nak bagi rambut wangi, dia letak macam ni kan. Letak macam tu boleh. Dia bagi wangi tau. Betul. Betul. Kalau siapa yang pakai tudung kan, Nana kan, macam Nana. Dia letak satu pump je. Satu pump kat tangan tu kan. Lepas tu sapu macam tu. Lepas tu sapu kat rambut. Lepas tu pakailah tudung. Pakai tudung. Jadi dia akan wangi tau. Cuba besok try. Aku mahu tahu pakai kat rambut lah. Aku tahu kau kena air tu je. Tapi tak, kau kena air tu memang boleh. Tapi kalau yang ni sebab kita nak bau wangi. Tapi kita letak kat rambut je lah. Kita macam, okay contoh ni rambut kan. Ni rambut lah, buat macam tu kat rambut. Bagi wangi. Jadi bila buka tudung seharian tu. Zaitun. Okay betul kakak. Bila seharian tu kan bau lah wangi ni. Bila buka je, ya Allah kepala busuk. Bau hapak, bau kepak. Lepas tu tudung kita pun bau busuk. Kita punya anak tudung jangan cakap lah. Bagi dekat Lala tu, Lala pun lari. Bagi Lala lari. Sarah, kami nak beli Yuja. Boleh tak harap boleh hantar guna COD? Maaf. Masyam dah. Maaf kak, kami tak buka COD kakak. Kita tak buka COD. Sorry. Bukan tak buka COD kakak. Memang happy tengok sold out kak. Lagi happy juga yang return back kakak. Pernah jadi kak. Itu lagi happy. Kesian dekat pihak kami. Dan paling kesian adalah kurier. Alamat rumah korang tu, hujung-hujung pelusuk dalam-dalam tu, tenten tu dia pergi, tak jadi nak ambil lagi kesian kat kurir tau. Dia orang panas-panas nak motor, panas-panas pergi hantar kat korang. Datang JB nanti nak beli semua. Saya, okey nama akak pun nama Kak Aziz. Saya ingat nama akak, saya nampak muka akak, saya capkan. Saya tengok akak tak datang lagi, saya blok akak kat sini kak. Boleh, kami akan berada dekat sana pada 22 Mac hingga 24 Mac. Dan payment clean simbang dah 3 combo. Thank you. Ya. InsyaAllah datang. Okey. Booth kami nombor 59.
Okey, kalau korang nampak tengah belum-belum pink putih tu, iaitu kami ya tu. Berapa jauh korang nampak lah. Macam okay. Mana guna set combo tu? Okey, firstly, kakak pakai cleansing balm dulu sebelum pakai serum. Okey, kemudian untuk waktu siang pakai Yuja serum dan lepas tu pakai pula DNA serum. Okey, lepas tu pakailah makeup dekat Lumi ada order tau. Okey, lepas tu pada waktu malam pula dah balik kerja tu muka tu ada makeup kan, boleh buat sebagai makeup remover, cuci-cuci dengan ni. Lepas tu pakai pula facial wash and then ambil kapas, tuang toner, dab toner tu dekat muka. Lepas tu pakai Yuja serum. Toner ni hanya untuk pakai seminggu 2 ataupun 3 kali sahaja, okey? Macam tu je kakak, saya pakai dia senang, simple. So payment dan body oil. Thank you so much. Okey, nanti dekat JB kita akan bawa toner, Body oil, DNA Salmon, Yuja, Atraris. Atraris kita bawa 50 je. 50 je. Atraris kita bawa 50 orang aja. Yang datang 50 orang tu dapat Atraris je. Dan juga kita bawa tudung plin. Tudung plin macam nak tambah lagi lah. Macam takut kan. Sebab kita order tak banyak tau. Macam tu ni. Rasa macam nak tambah lagi lah. Sebab 3 tempat kan. Lepas tu live lagi. Rasa kena order satu kali 1,000. Ataupun 500. Ambil yang hot seller lah. Kali yang hot seller tu. Lepas tu kita bawa spray kita dah tinggal sikit. Spray ada sampai tu, diorang tulis dah banyak juga sampai tu. Oh, banyak lagi eh? Okay. So kalau dah sampai kita bawa spray. Dan kita akan bagi free gift juga kepada yang purchase barang-barang kita dekat JB. Kita dah bawa free gift tau. Hand sanitizer you all. Bukan dengan biasa-biasa tau. Yuja punya hand sanitizer tau. Yeah. Atraris and toner pakai main dulu ya. Toner hanya boleh gabungkan dengan Yuja serum saja kakak. Jangan campur dengan Atraris serum. Kakak nak pakai toner, hanya boleh pakai dengan Yuja serum. Atraris tu boleh pakai siang dan malam. Tapi waktu nak pakai malam, jangan pakai Atraris, pakai toner dengan Yuja serum. Bila ada, bila dan di mana? Okey. 5 kali ulangan. Kami akan berada di Persada JB Absolute Bazaar S Gaya Raya dekat booth nombor 59 pada tarikh 10 apa tarikh 22 hingga 24 Mac. Okey, bermula daripada jam 10 pagi hingga 2 pagi. Okey, jelas. 22 sampai 24 Mac bermula pada jam 10 pagi hingga 2 pagi. Jom shopping Lumir dan Arashi ramai-ramai. Saya nak ambil shampoo je, awak sama boleh tak? Lepas saya ambil syair, saya korang jangan lengah-lengahkan masa. Saya datang balik. Dekat sana. Apa-apa? Tunggulah, aku datang sini. Kami kejap. Aku dah hilang cakap apa dah. Okay. Tunggu aku datang balik. Jumpa dekat sana warga-warga JB di Persada JB.